Tarif purata asas penggunaan gas yang perlu dibayar oleh pengguna bagi tempoh kawal selia kedua di bawah rangka kerja peraturan berasaskan insentif IBR akan dikurangkan bermula 1 Januari 2023 hingga 31 Disember 2025, kata Menteri Ekonomi Rafizi Ramli. Kerja-kerja penggalian ulangan operasi mencari dan menyelamat SAR seorang lagi mangsa terakhir tragedi tanah runtuh di tapak perkhemahan Fardes Organic Farm Batang Kali telah melebihi 70%. Jumlah mangsa banjir di 8 negeri terjejas pada sebelah malam semalam berkurangan seramai 1,809 orang daripada 22,361 mangsa yang direkodkan petang Jumaat. Sehingga semalam, jumlah keseluruhan mangsa banjir yang masih berada di 121 PPS ialah seramai 20,552 mangsa.